semua, bertemu lagi kita dalam channel Chaps Girl. Okay, so hari ni aku nak buat mukbang makan pizza homemade. Aku baru lepas masak. Resipi dia aku ada sediakan kat bawah. Korang boleh try. Bahan-bahan dia pun ada dijual kat Tesco. Macam aku guna base dia jenama Mission. Mission Wrap. So ada dekat Tesco. Dia punya mozzarella cheese agak ni pun ada dekat Tesco. Semua bahan-bahan ada dekat Tesco. Korang boleh beli dan dapatkan dan try buat. Senang, simple dan mudah. Dalam masa 10 minit korang boleh dapat 3 biji pizza ni. So sebelum kita start mukbang ni, jom kita baca doa makan dulu, okay? Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Okay. Selain pada aku nak buat mukbang makan pizza ni, aku buat mukbang makan ni ke ni. Korang tengok ni, Pringles. Jenama Pringles ni yang seaweed yang ni, jenama ni Tekenoi. Macam itulah nama dia. So yang ni aku akan makan sekali dengan pizza, okay? Korang boleh nampak kat sini aku letak. Chili. Minum air dulu lah. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, jom makan. Nampak tu cheese dia. Cheese dia.
Sedap. Aku suka dia hangit, nampak tu sedap pun. Sedap. Sedap. Hmm.
Okay, dah habis dah korang. Boleh nampak. Alhamdulillah. Kenyang pun makan semua dah habis. So, bagi aku kan, pizza ni sedap gila makan dengan Pringles tau. Sekarang ni Pringles kan tengah promosi dekat Tesco kan. Korang patut makan sekali dengan pizza homemade ni. Dan korang akan rasa memang sedap gila. Sangat sedap. Kenyangnya. Aku dah kenyang gila ni. So, naik kejap. Alhamdulillah. Okay, jumpa lagi kita di video akan datang. Jangan lupa ya, subscribe channel aku tau lepas dah tengok video ni. Okay, bye.